tekak gatal, menyebabkan batuk, rasa perit dekat tekak, nak telan susah. Ambil buah pelaga, blender bagi jadi serbuk. Tuang sedikit madu, ambil serbuk buah pelaga, masukkan, campur sekali, ambil sikit-sikit, letak dekat lidah dan hisap sikit-sikit, telan sikit-sikit. InsyaAllah dapat membantu tekak kita yang perit, yang menyebabkan batuk. Boleh cuba. Ni petua orang dulu-dulu memang mujarab. InsyaAllah. Wallahi.